Setiap organisasi di Sarawak perlu memastikan penerapan nilai integriti selari dengan budaya inovasi agar tugasan yang dilakukan kekal relevan dalam dunia teknologi masa kini. Timbalan Menteri Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar Sarawak Datuk Lin Talib Salih berkata, inovasi memainkan peranan penting membantu memaju dan meningkatkan kualiti organisasi. Integrity should be with innovasi. You need to create a lot of things new so that it become relevant. See, the jumud, satu ketika jumud, bagaimana umur jumud. So you have to be innovative in the way you manage, in the way you inculcate value in yourself. Supaya dia akan terus bergerak. Kalau kita lihat dari si business, banyak company-company yang out of business because tidak bertukar cara bekerja sama. Beliau berkata demikian semasa Majlis Perasmian Hari Integriti Jabatan Hutan Sarawak JHS 2023 di Miri pada Rabu. Program tersebut diadakan bagi memupuk kesedaran dalam kalangan warga jabatan mengenai kepentingan nilai-nilai murni dan integriti selain memberi penerangan kepentingan unit integriti sebagai unit yang menangani isu salah laku berkaitan integriti dalam organisasi.